Daniel Paris Sabha Pini Kijut Siarni Non Rata Mai Pi Kacau Kujun Rata Kamun Anak Sudah Nata Kaya Murid Pok Yang Pondra Anak Colok Loh Ini Ngerong Nia Jepen Kon Nia Tuntak Anak Wan Loh Sim Pini Kaya Mau kan colong? Apa sih muni tu? Ani ngerosai. Hak ok. Nun ni pom bong. Hak ok ahan. Tuk kita coba. Ki muni tu tak pernah tu. Nun baru tu. Ke colong lain tu tapi lain tu nun colong bom lah. Ok han. Ok kecuali ini saya. Ha? Yang mesin. Okay, cuma saya dalam mana je, ikan ni le, angke hek, mana pu? Ok, ini kijit siar ni, orang ramai pi, orang mungkin orang Jepang, mana pasi, nak apa pun apa, angke cuma tu, oh, dopi le. Wang bom lah, wang bom lah, masih. Kadok kita colong kaji, sekarang kita kena cepat dok dok. Bukan ni asap tak? Pekan bom bom po. Masih. Ini orang mimi. Hem ke anasan an iom lah cuci. Kita kerat along tak ke? An wani wani thom cuci apa tu? Atau ke hebelon anuat? Ani kau, ani kau lakukan. Percuma kita lagi. Kenapa cuma tapi ni dah bangga? Wanita pun cuma sahaja yang hebel tu mepen. Oh perangnya metu. Sehingga pakai monu po. Hei ke hei ke hari tu. Oh. Hem anuat. Ani kau ni kengli. Ani om cuma kita tu. Ini ke. Anawan-awan cerita kepada penandu, awak kahan pun, langok, langok, langok kecuali penandu, langok, langok, hakok, item dokik, yang paklang bom-bom po, ayolah sini romi, karom.